Hai semua, kita berjumpa lagi dalam PDPC Digital bersama Jigo Fazli. Pengantunan seksual kanak-kanak. Zeti membaca siri soal jawab tentang pengantunan seksual kanak-kanak. Apakah pengantunan seksual kanak-kanak? Pengantunan seksual kanak-kanak ialah hubungan emosi yang terjalin antara orang dewasa dengan kanak-kanak. Tujuannya adalah untuk mendapatkan kepercayaan mereka bagi tujuan melakukan perbuatan berunsur seksual ke atas kanak-kanak tersebut. Siapakah sasarannya? Pengantunan seksual kanak-kanak kerap terjadi kepada kanak-kanak yang selalu bersendirian atau yang kurang mendapat perhatian dan kasih sayang keluarga. Siapakah yang melakukan pengantunan seksual kanak-kanak? Pengantunan seksual kanak-kanak mungkin boleh dilakukan oleh kenalan keluarga, ahli keluarga, atau orang yang tidak dikenali. Bagaimanakah pengantunan seksual kanak-kanak berlaku? Individu yang melakukan pengantunan seksual kanak-kanak akan mendapatkan maklumat tentang mangsa, memberikan pujian, hadiah, dan pelayanan istimewa kepada mangsa, bersimpati dengan mangsa,
memujuk mangsa, menjauhkan mangsa daripada keluarga dan rakan, mencari peluang bersendirian dengan mangsa, dan melakukan sentuhan fisikal tanpa disadari mangsa.